Amsal bab 7. Hai anakku, pegang teguh kata-kataku, dan sematkanlah segala perintahku dalam hatimu. Patuhi segala perintahku, maka engkau akan hidup. Peliharalah ajaranku seperti biji matamu. Tambatkanlah segalanya pada jarimu, dan pahatkanlah kesemuanya pada loh hatimu. Katakanlah kepada hikmah, engkau saudaraku, dan anggaplah pengertian itu kerabatmu yang karib, supaya engkau terhindar daripada perempuan lucah dan daripada perempuan penzina dengan pujuk rayunya. Dari jendela rumahku, ketika aku menjenguk melalui kekisi, kulihat di antara orang yang betul bendul, dan kuperhatikan dalam kalangan teruna seorang muda yang tidak berakal budi. Dia melintasi jalan dekat persimpangan lalu melangkah menuju rumah perempuan sebegitu pada waktu maghrib, pada waktu senja, menjelang malam yang gelap gelita. Muncullah seorang perempuan datang menemuinya, berpakaian lucah dan berhati licik. Liar sifatnya dan jiwanya memberontak. Kakinya tidak betah di rumah. Sebentar di jalan, sebentar di medan-medan umum, dan di setiap persimpangan dia menyasar. Dirangkulnya si anak muda itu dan diciumnya. Lalu dengan galak dia berkata kepadanya, aku harus mempersembahkan korban kedamaian, dan pada hari ini aku telah menunaikan nazarku. Maka aku pun keluar untuk bertemu denganmu. Aku mencarimu dengan sedaya upaya, lalu kini kutemui engkau. Di atas tempat tidurku telah kubentangkan alas kain linen beraneka warna dari Mesir. Aku telah mengharumkan katilku itu dengan damar wangi, gaharu, dan kayu manis. Marilah kita melampiaskan berahi sampai pagi hari dan menghirup nikmat cinta, kerana suamiku tiada di rumah. Dia sedang menempuh perjalanan yang jauh. Dia membawa sekantung wang dan hanya akan pulang ke rumah menjelang bulan purnama. Dengan pujuk cumbu dia memikat, dan dengan rayuan bibirnya yang licin dia menggoda. Lantas anak muda itu mengikutinya seperti lembu yang dihela ke tempat penyembelihan, seperti orang terbelenggu yang dihela ke tempat penghukuman orang bodoh. Sampai anak panah menikam hatinya, dia seperti burung yang bergegas menuju masuk jerat, tanpa sedar nyawanya terancam. Oleh sebab itu, hai anak-anakku, dengarlah aku, perhatikanlah kata-kata mulutku. Janganlah hatimu menyimpang ke jalan-jalan perempuan sebegitu, dan janganlah tersesat di lorong-lorongnya, kerana telah banyak mangsa yang dijatuhkannya, dan orang gagah yang dimusnahkannya. Rumahnya memang jalan menuju ke alam barzak, yang menjunam ke dalam ruang-ruang maut. Amsal bab 8. Bukankah hikmah berseru-seru dan pengertian menyaringkan suaranya? Di puncak tempat tinggi, di tepi jalan serta di persimpangan, di sanalah ia berdiri. Di sebelah pintu gerbang, tempat masuk menuju kota serta di pintu-pintu masuk, ia mengangkat suaranya. Hai umat insan, kepadamulah aku berseru. Kepada semua anak manusia seruanku ditujukan. Hai orang yang betul bendul, perolehlah kecerdasan. Hai orang bodoh, perolehlah pengertian. Dengarlah, kerana aku akan mengatakan hal-hal yang luhur. Bibirku terbuka menyampaikan perkara-perkara yang betul. Mulutku akan mengatakan kebenaran. Kedurjanaan adalah kekejian bagi bibirku. Segala kata-kata mulutku adalah benar. Tiada yang songsang atau bengkang-bengkok. Segalanya itu jelas bagi orang yang berpengertian, dan tepat bagi orang yang berpengetahuan. Pilihlah ajaranku dan bukannya perak. Pilihlah pengetahuan dan bukannya emas pilihan. Kerana hikmah lebih bernilai daripada segala permata, dan segala yang dihasratkan tidak setara dengannya. Aku, hikmah, hidup seiring kecerdasan, dan memperoleh pengetahuan serta kebijaksanaan.
Takut kepada Tuhan berarti membenci kejahatan, kesombongan, ketaburan, kejahatan, serta mulut mungkar. Semuanya kubenci. Padaku ada nasihat dan hikmah yang baik. Aku memiliki pengertian dan juga kekuatan. Kerana akulah raja-raja memerintah dan para penguasa menetapkan keadilan. Kerana aku, para raja dan bangsawan berkuasa, malahan semua yang memerintah di bumi dengan adil. Aku mengasihi orang yang mengasihiku. Sesiapa yang bersungguh-sungguh mencari aku akan menemuiku. Kekayaan dan kehormatan ada padaku. Demikian pula harta yang kekal dan kemakmuran. Buahku lebih baik daripada emas, bahkan melebihi emas tulin. Demikian pula hasilku lebih baik berbanding dengan perak pilihan. Aku berjalan di jalan yang benar, di tengah-tengah lorong keadilan, demi mewariskan khazanah kepada kalangan yang mengasihiku dan memenuhi perbendaharaan. Tuhan menjadikan aku pada permulaan pekerjaannya sebagai karyanya yang sulung pada zaman purba. Aku ditetapkan sejak azali sebelum ada bumi. Ketika samudera raya belum ada, aku telah lahir. Ketika belum ada mata air yang berlimpah airnya. Sebelum gunung ganang didirikan dan lebih dahulu daripada penciptaan bukit bukau, aku telah lahir. Ketika dia belum menjadikan bumi dan padang-padangnya atau debu tanah yang mula-mula di dunia ini. Ketika dia membentangkan langit, aku ada di sana. Ketika dia menempatkan kaki langit pada permukaan samudera. Ketika dia menetapkan awan-awan di atas, dan ketika segala mata air samudera menderas. Ketika dia menentukan batas bagi lautan, supaya airnya tidak melanggar perintahnya, dan ketika dia menetapkan asas-asas bumi, aku ada di sampingnya sebagai ahli binaan. Hari demi hari aku menjadi kegembiraannya, dan sentiasa bersenang-senang di hadapannya, bergembira di atas muka buminya, dan bahagia dengan anak-anak manusia. Sekarang, hai anak-anak, dengarlah kata-kataku. Berbahagialah orang yang memelihara jalan-jalanku. Dengarlah didikan, dan jadilah orang yang arif, jangan abaikannya. Berbahagialah orang yang mendengar kata-kataku, yang berjaga-jaga setiap hari di pintu gerbangku, dan yang menanti-nanti di pintu rumahku. Kerana sesiapa yang menemukanku, menemukan hidup, dan Tuhan berkenan kepadanya. Tetapi sesiapa yang tidak menemukanku, melukai dirinya sendiri. Semua orang yang membenciku, mengasihi maut. Amsal bab 9. Hikmah telah membina rumahnya serta menegakkan ketujuh-tujuh tiangnya. Ia telah menyembelih haiwannya, mencampurkan air anggurnya, juga menyediakan sajian mejanya. Ia telah mengutus para pelayan perempuannya, dan dari atas tempat-tempat tinggi di kota ia mengundang. Sesiapa yang betul-betul menyimpanglah kemari. Kepada orang yang kurang akal, demikianlah katanya. Mari, makanlah rotiku, dan minumlah air anggur yang telah kucampur. Tinggalkanlah kebebalan, maka kamu akan hidup, dan majulah di jalan pengertian. Sesiapa yang membetulkan si pencemuh akan mendapat hinaan, dan sesiapa yang menegur orang durjana akan menerima makian. Jangan tegur pencemuh, nanti dia akan membencimu. Tegurlah orang bijaksana, maka dia akan mengasihimu. Nasihatilah orang bijaksana, maka dia akan bertambah arif. Dan ajarlah orang benar, maka pengetahuannya akan bertambah. Takut kepada Tuhan adalah permulaan hikmah, dan pengetahuan akan Yang Maha Suci adalah pengertian. Kerana melalui aku, hari-harimu akan menjadi banyak, dan tahun-tahun kehidupanmu akan ditambah. Jika engkau bijaksana, maka kebijaksanaanmu itu bagi dirimu, dan jika engkau mencemuh, engkau sendiri kelak menanggungnya. Perempuan yang bodoh itu cerewet. Dia tidak bertimbang rasa, tidak tahu malu,
dan tidak tahu apa-apa. Dia duduk di depan pintu rumahnya, di tempat-tempat duduk yang terbuka dan tinggi di kota, mengundang orang yang melintasi jalan, yang sedang berjalan lurus. Sesiapa yang betul bendul, menyimpanglah kemari. Kepada yang kurang berakal, demikian katanya, Air curian manis rasanya, dan roti yang dimakan secara bersembunyi-sembunyi sedap rasanya. Tetapi orang itu tidak tahu bahwa di situ ada arwah, lantaran tamu-tamunya berada di alam barzak.